Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan sekarang Nisa berada di booth Hati Sains yang terletak di Hong Kong Science and Technology Park di MWC 2017. Apa yang menarik, pihak Hati Sains menghasilkan sebuah jam tangan pintar yang mempunyai fungsi fokus kepada menentu ukur tekanan darah. Jadi apa yang menarik? Jom kita lihat. Peranti ini ialah peranti mudah alih yang ringkas digunakan untuk mengukur tekanan darah di mana saja pada bila-bila masa. Secara ringkasnya, ia berfungsi apabila peranti dipakaikan di pergelangan tangan dan dengan sentuhan sensor pada kulit pemakai, ia akan dapat mengesan gelombang perjalanan darah seterusnya menentukan tekanan darah. Selain itu, peranti Hearty Sense Watch ini lebih mudah digunakan berbanding pengukur tekanan darah tradisional di mana ia hanya memerlukan waktu yang sangat singkat dan mudah dibawa ke mana-mana. Secara ringkasnya, apabila kita memakai peranti ini, terdapat sensor di bahagian belakang peranti yang akan bersentuhan dengan kulit di pergelangan tangan. Dan untuk mendapatkan data pada peranti ini, ianya perlu dilengkapkan dengan satu kitaran atau a loop di mana kita perlu menyentuh pula sensor di bahagian hadapan peranti ini dan data akan terpapar di skrin peranti Hearty Sense Watch ini. Peranti ini boleh disambung kepada aplikasi khas untuk pemantauan rekod tekanan darah dan aktiviti fizikal lain serta boleh dikongsi kepada ahli keluarga atau doktor apabila perlu. Ha, baiklah, satu peranti pintar yang agak menarik kerana Nisa rasa tidak ada lagi peranti jam tangan pintar di luar sana yang memfokuskan kepada fungsi mengesan tekanan darah. Baiklah, jadi pada mereka yang berminat mungkin boleh mendapatkan peranti ini apabila ia mula dipratempah sekitar April dan ke atas. Baiklah, sekian bersama Nisa di MWC 2017. Mari kita lihat di tempat yang lain lagi apa yang menarik di sini. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!